Dia buat sup sup ayam masam. Hantu kari pap demam pula dah. Saya nak tomel bawang. Daripada Ham buat apa nama? Sambal kicap. Sambal kicap tu cuma kita buat sambal safa tu, Ham butuh you. Lepas tu Ham ni Ham rasa semangkuk jadi rasa lagi banyak. Tuan-tuan lagi sedap. Tak apa kita nak buat sambal kicap dah. Buah Tok Yu dulu. Buah dah. Rasa. Ini lagi sedap. Eh, tukang kain mama. Sedap lah tu. Kuah habis. Siapa makan sup ni tak happy doktor? Hirup je terus lega, kebah. Peluh cerau-cerau. Subhanallah walhamdulillah wala